Imam Habib Abdullah Al-Haddad. Tadi kita baca ratib Habib Ahmad bin Alwi bin Ali bin Muhammad bin Hussein bin Abdullah Al-Habashi. Habib Ahmad ni adik Habib Anis ya, yang di Seiun, kemudian dia ziarah makam abangnya dan abahnya di Solo, meninggal di Jawa sana, kebumikan di sana. Habib Ahmad berkata, kita apabila baca ratib Haddad ini, kalau pada zaman-zaman fitnah, zaman nyawa orang dah tak valuekan lagi. Nyawa orang tak valuekan lagi, bahkan nyawa orang bikin main. Ya, dia punya tebusan cagaran ialah nyawa orang ya. Maka itu dah zaman fitnah, maka baca ya gawiyu ya matin ikfi syaral zalimin 40 kali. 40 kali, ataupun kalau tak 40 kali pun kita bacalah seberapa banyak yang lebih, 21 kali kah, 27 kali kah, 33 kali kah. Yang kita baca tadi 11 kali. Paling tidak naikkanlah sedikit. Ya, biasa baca 3 kali, yang kita nak baca 7 kali ke, paling tidak naikkan sedikit. Pasal kita dalam ujian Allah Ta'ala. Kita sekarang macam mana pun tuan-tuan ya, ini saya berada di Selangor ya, kita tengok banjirnya besar, setengah tempat rumah gaib serta-merta, setengah tempat ranap, setengah tempat air naik sampai paras bumbung. Kalau tengok hujan begitu besar, banjir begitu besar, melihat keadaan begitu, rasanya lah keadaan kematiannya pun paling tidak ribuan jugalah. Sebagaimana kau tengok berapa banyak pokok tenggelam, kereta pun tenggelam, manusia pun patut begitu. Tapi dengan rahmat Allah Ta'ala, yang meninggal masih kiranya sikit kadarnya. Syukur, walaupun meninggal kita sedih, kita duka cita, ucap takziah. Tapi Alhamdulillah dengan rahmat Allah Ta'ala, umat kita ni masih dipelihara oleh Allah Ta'ala. Bala turun, ujian turun, tapi pemeliharaan daripada Allah Ta'ala, rahmat Allah Ta'ala masih luas lagi. Nampak tak? Nampak tak? Memang rahmat Allah Ta'ala lebih luas daripada bala murka Allah Ta'ala. Kau tengok air begitu banyak, rumah yang tenggelam berapa banyak? Ribuan. Kereta yang tenggelam berapa banyak? Ribuan. Pohon jangan cakap ribuan. Tapi manusia tak sampai 40 yang meninggal ya, katanya ya. Tak sampai 40. Itu kira sikit. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan yang meninggal tu semua tu syahid kerana mati lemas ya. Mati syahid tu mati lemas. Itu rahmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jangan kita tak syukuri tuan-tuan sekalian. Jangan kita tak syukuri. Kita dalam akhir zaman ni kita kena jaga senantiasa. Kerana segala-galanya memang dari Allah. Segala-galanya memang dari Allah. Allah yang punya tadbir balik segalanya. Kerana kita masih di dunia. Kita masih di dunia dan Allah masih ada janji dengan iblis dan kuncu-kuncunya untuk mengizinkan mereka menyesatkan anak Adam, khususnya umat Muhammad sampai akhir zaman. Maka Allah masih allow many things. Allah Ta'ala masih allow many things ya. Kalau di akhirat semua ujiannya dari Allah. Di dalam kubur itu malaikat siksa kita, marah, na'udzubillah, barang dijauhkan daripada siksa malaikat ya. Semua dari Allah. Bangkit dari kubur, di mahsyar, derita 50,000 tahun, semua direct daripada Allah. Manusia tak boleh kacau. Di situ tak ada cik setan yang cocok kita. Orang jahat sihir kita itu dah tak ada lagi. Di sana semua limanil mulkul yaum lillahil wahidil qahar. Wal amru yauma idzin lillah maliki yaumiddin. Semuanya untuk Allah. Allah saja yang pegang tadbir di sana. Di dunia Allah Ta'ala pegang tadbir, tapi Allah Ta'ala masih, kerana dunia tempat ujian, maka orang-orang kufar, iblis dan kuncu-kuncunya, Allah masih allow them to do many things. Dan di situ juga Allah masih allow ada wali-walinya, orang-orang salihnya yang boleh menyelamatkan kita dengan doa mereka, dengan tunjuk daripada mereka. Maka kerana kita masih dalam dunia, pulaknya sudah peringkat akhir ini, kita kena jaga senantiasa. Nombor 1, jaga daripada ujian Allah sendiri. To test our faith, to test our iman. Okey ke tak okey, betul ke tak betul, sincere ke tak sincere, jujur ke tak jujur. Allah sendiri akan uji kita dengan berbagai-bagai ujian. Termasuklah ujian menerusi hamba-hambanya yang baik dan hamba-hambanya yang jahat. Allah akan uji kita berbagai-bagai. Tengok iman kita. Diujinya kita dengan penyakit, diuji kitanya dengan berbagai-bagai ujian ya, untuk cek iman kita bagaimana. Itu dari Allah. Maka tak bertidak jalannya damping dengan Allah, mohon perlindungan Allah Ta'ala. Dan satu lagi, kena jaga-jaga terhadap musuh-musuh Allah, yang mana pada akhir zaman Allah allow them to make use all the infrastructure yang ada sekarang ini, kita bilang prasarana yang ada ini daripada alam semesta ini, untuk buat kacau, untuk kelirukan manusia. Allah allow them. Allah allow them. Boleh turunkan hujan di mana mereka nak suka, Dajjal nanti. Boleh keluarkan makanan. Hatta Allah allow them to make use of what tau, untuk nak kelirukan manusia. Malaikat pun Allah Ta'ala allow them to make use of malaikat nanti.
Sampai begitu malaikat bicara, malaikat berbual, Allah Ta'ala dengan izin Allah Ta'ala mereka minta, Allah Ta'ala buka window, orang boleh dengar. Siapa boleh dengar? Orang salih boleh dengar bicara malaikat. Tetapi iblis ada put certain window, iblis ada cover certain window, open certain window, dan manusia dengar seolah-olah malaikat sedang side them. Bermakna malaikat pun Allah Ta'ala allow them to use dalam alam ini. Bukan hanya hujan, bukan hanya weather, bukan hanya makanan, bukan hanya kemarau, bukan hanya macam-macam. Terhadap malaikat pun Allah Ta'ala izinkan mereka untuk pakai, untuk menjadi ujian bagi kita. Malaikat pun Allah Ta'ala gunakan, Allah allow them. Semakin akhir zaman, makin Allah Ta'ala allow them. Dan kita untuk ini kita kena bagaimana? Senantiasa aware, senantiasa aware, apa-apa sahaja perkara berlaku, ini ada campur tangan musuh Allah ke tidak. Apa-apa berlaku, ini ada kerja orang jahat ataupun tidak. Jangan kita pandang semua, memang semua segala perkara berlakulah, angin ributlah, kemaraulah, kelaparlah, semua memang dari Allah. Tapi ada kacau orang jahat ke tidak? Ada kacau. Kita sakit, memang Allah Ta'ala takdirkan. Tapi kadang orang tersihir, betul tak? Kita sakit, memang Allah Ta'ala takdirkan. Tapi kadang-kadang orang sengaja lepaskan kuman untuk kita, betul tak? Jadi kena senantiasa. Dan salah satu cara nak menangkis daripada makhluk ini ialah dengan paling-paling tidak, kita kan tak tahu, paling-paling tidak dengan senantiasa aware, berjaga-jaga, berlindung dengan Allah Ta'ala, berjaga-jaga, adakah ini daripada makhluk Allah Ta'ala, adakah ini daripada, kalau kita berjaga-jaga, insya-Allah tak akan jadi, tak akan jadi, ya, tak akan jadi. Allah akan izinkan mereka gunakan apa juga infrastruktur yang ada ini, apa prasarana yang ada ini, untuk nak bikin apa, sebagai ujian bagi kita, sebagai ujian kita. Dan dalam waktu yang sama juga, maka kita jangan, kita nombor satu, kita takut ujian Allah. Nombor dua, jaga-jaga terhadap permainan musuh-musuh Allah. Caranya dengan alert dan aware senantiasa. Berbenting diri, berbatas diri daripada mereka. Macam mana? Gangguan mereka dari sudut bermacam-macam, kerenah dan tipu daya mereka, kita tak tahu. Tapi satu yang kita dah tahu, very obvious and clear cut, this is from them, maksiat. Betul tak? Maka jangan dengan kita melakukan maksiat, kita dah layani kerenah mereka. Kita dah termasuk dalam perangkap mereka. Besar punya perangkat. Small maksiat kita ingat. Lepas tu akhir-akhir zaman gini nafsu kita makin gejolak tau. Jangankan makin baik, makin gejolak, makin benda-benda yang kita tak pernah buat, kita kepingin nak buat. Makin benda-benda yang kita masih remaja dulu pernah terbayang lah, masih zaman-zaman nakalnya, ya. Sekarang pun yang masih nakal jugalah, ya. Tiba-tiba bergejolak balik dah usia-usia gini. Allah, takutnya kenapa ini, semua begitu. Maksiat itu nombor satu, dia punya perangkap dia. Kalau kita buat aja, kita terjerumus masuk dalam itu, ya. Maka tak payahlah kau bilang nak kena sihir dengan dajjal ke, tak payahlah kau bilang nak kena racun dengan dia ke, tak payahlah kau bilang nanti dia nak sanction kita sekat pada makan. Engkau sekarang dah endorse jadi member dia kalau kau dah ahli maksiat. Naudzubillah min zalik, ya. Naudzubillah, ya. Jadi daripada musuh Allah ni nak kena jaga, nak kena aware-nya tu maksiat, itu kita tahu satu, ya. Dan kena jaga asal apa perkara berlaku, ada ini akan daripada mereka, adakah daripada mereka. Berlindung dengan Allah Ta'ala. Kita tak tahu apa rencana musuh-musuh Allah, tetapi kita tahu ada protection daripada Allah, maka ambil protectionnya, maka apa datang gangguannya kita dapat peliharaan. Yang ketiga, jangan lupa, jangan lepaskan peluang orang-orang salih yang ada. Allah utus mereka, Allah Ta'ala terbitkan mereka, Allah bangkitkan mereka di kalangan kita untuk mendoa kita, untuk guide kita, untuk look into our matters. Diorang worry about us. Jadi jangan kita lepaskan mereka. Sayang ada orang salih masa dengan kita. Zaman orang dah jahat, kita pun jahat. Zaman orang dah lalai, kita lebih lalai lagi, ya. Dan ada orang-orang baik tapi kita tak nak get close to them. Kalau duduk dengan mereka tu, Allah, sekali duduk dengan mereka tu tak tahu berapa inci punya daki dalam dada kita boleh terkupas tau. Tapi you ignore them, you tak nak take advantage of their presence, ya. Jangan. Kena jaga senantiasa ujian daripada Allah. Kena aware adakah gangguan daripada makhluk-makhluk Allah yang jahat. Dan kena alert terhadap orang-orang saleh, pembela-pembela agama Allah, dan tak mendampingi dengan mereka, sayang. Ketika mereka boleh isu pelampung, ketika mereka boleh isu shelter, Allah allow them, ya, dengan nasihat mereka, dengan pandangan mereka, dengan doa mereka, kau ketepikan, kau disambar oleh arus hanyut Allah. Ini kita dalam akhir zaman, tuan-tuan sekalian, tak boleh tidak, ya.
Tak boleh tidak, kena jaga, kena alert. Semogalah Allah bantu kita dan pelihara kita senantiasa. Sambung baca kitab Risalah Muawanah kita sampai muka surat 94 ya. Sampai jangan lupa beristibrak. Istibrak ni wajib ya. Istibrak ni wajib ya. Dan istibrak itu apa? Kita bilang tos daripada buang air kecil. Kebanyakan azab siksa kubur lantaran orang tak istibrak. Tak istibrak, kita kalau kencing masih muda lain tau. Masih muda lain. Dan masih muda, masih normal lain. Apabila kita dah tua, keadaan tak normal, maka sistem kita, badan kita pun berubah. Kita kalau kencing, khususnya laki-laki, dia kan ada salurannya. Kalau kita tak betul-betul toskan dia, kita ingatkan dah kering, dah bersih. Kita cuci di luar, tapi dalam saluran tu masih ada najisnya. Keluar lagi. Masih muda lain, dia punya valve dia kejap. Maka dah close tak keluar. Itu pun kalau datang berlaku sesuatu yang shake, terkeluar juga. Seperti apa? Kaki jangan duduk bersila panggung, duduk betul-betul. Kaki tak boleh naik atas. Kalau duduk khusus dalam kuliah, kaki tak boleh naik atas. Itu namanya bersila panggung. Khususnya kalau baca Al-Quran, haram nak kaki naik atas Al-Quran ya. Baik, duduk bersila biasa boleh. Baik. Apa kita bilang tadi? Apa sampai bilang? Sampai mana? Tos ya. Kadang-kadang kita sudah rasa sudah bersih, tetapi bila kita terbatuk, kan ada pressure badan kita, atau kita terperanjat, dia keluar. Itu yang kita dah ambil wuduk, batal wuduk kita. Kita dah taharah suci jadi najis semula. Kita tak tahu, kita pun sembahyang dan kita najis keluar selepas najis berhenti, tapi najis masih terkeluar semula. Yang kita nak bersihkan itu ialah nama itu istibrak. Toskan dia. Maka lain orang, lain caranya. Paling-paling tidak dehem. Yang ada orang kena dehem. Dah cukup. Yang orang kena batuk. Sebab dia punya force nak kena lebih kuat. Sebab dia punya valve dia makin longgar lagi. Yang ada orang. Yang ada orang kena dehem. Yang kena batuk. Yang ada orang kena tersedak baru betul. Orang setakat batuk, dia kena batuk, real batuk baru tos. Kena real full force. Yang ada orang setakat urut saja alat kelaminnya. Yang ada orang bangun duduk. Kasih kena kita pistonnya tu work di dalam. Satu lagi yang ada orang pulaknya jalan, dia kena jalan. Sebab kalau dia jalan nanti keluar, kena jalan. Bilik air tu kena besarkan. Maka kat dalam bilik air yang kecil itulah dia macam orang joget ke depan ke belakang, ke depan ke belakang, ke depan ke belakang. Dan setiap orang kena tahu sistem dia macam mana. If I have done this, kemudian aku test, aku istinja, lepas tu tak keluar apa-apa lagi, bermakna itulah your system. Dan sistem ini akan berubah setelah berlaku apa-apa berlaku. Lepas demam kena cek lagi. Cukup tak setakat apa berdehem? Oh tak boleh, kena batuk. Kalau yang dulu batuk cukup tak? Oh tak boleh. Sekarang masih dah batuk pun masih, after that masih boleh keluar lagi. Lepas demam, lepas ada sakit-sakit operation apa-apa semua, lepas COVID, lepas apa lagi, lepas kencing keluar batu, kan orang lelaki kadang kencing suka keluar batu. Semua begitu ya. Asal apa-apa saja, lepas balik daripada negeri berubah cuaca, balik daripada panas atau balik pada negeri sejuk, berubah cuaca, maka cek balik sistem kita. Kena senantiasa, bukan sekali istibrak tu setakat kau berdehem sudah cukup ya. Orang muda ya, orang muda dia masih begitu, sistem dia masih okey. Orang tua, sistem kita orang tua kadang-kadang kena angin sikit demam, kadang-kadang tak kena angin pun demam. Kita orang tua sudah lain. Jadi kita orang tua berubah-ubah keadaannya. Maka kena cek senantiasa. Lain orang, lain sistemnya, lain caranya. Lain caranya. Jadi kita kena tengok. Tapi dengan istilah jangan overdoing. Jangan overdoing, nanti melemahkan alat kelaminnya. Bersih. Dan jangan sampai jadi was-was. Sudah bersih, sudah clear? Clear. Sudah clear. Clearnya kena yakin. After that, dia nak ingat-ingat apa lagi. Bahkan lepas itu denjis dengan air Sayyidina Ali. Kenapa? Jadi kalau kita ada rasa bimbang, ada keluar tak ada keluar, kita cek dah basah. Basah apa? Basah renjisan. Tapi sebelum kau renjis, kau kena yakin dah bersih. Yakin kau sudah istibrak ya. Nabi jalan di kubur, dengar dua orang kena azab. Nabi bilang kedua-duanya kena siksa bukan dengan perkara besar. Iaitu apa? Bukan dengan perkara besar, bukanlah dia buat zina ke, dia merompak ke apa semua. Bukan perkara besar. Besar dosanya, besar celanya, tapi tak begitu besar cara pelaksanaannya, mudah. Yang satu kencingnya tidak istibrak, tidak tos.
Yang kedua suka bawa mulut. Begitu ya. Jadi tidak istibrak kiranya tidak tahar. Tidak taharah kiranya tidak ada wuduk. Tidak wuduk kita tak ada sembahyang. Kita tak ada sembahyang tau. Begitu mana tak kena siksa kubur ya. Baik. Dan taklah anda beristibrak, yakni mengutuskan kencing itu sekadar dayamu tanpa keluar ke batasan was-was. Kita sudah bincang ya. Istibrak daripada kencing itu ialah dengan berdehem, berbatuk, berbangun, berduduk, berurut, bermacam-macam. Beristibrak daripada mani dan madhi dengan kencing. Jadi kalau orang dah ada keluar maninya, sebelum dia mandi mesti dia kena istibrak keluarkan apa dengan kencing. Jadi kencing yang flush off air mani dalam tu. Kalau dia sudah kencing, kalau dia tidak kencing, dia terus dia bersihkan diri, kemudian dia mandi hadas besar, kemudian dia kencing, pasti ikut mani itu akan ikut keluar dari dalam kencing itu, kena mandi lagi. Kena mandi lagi ya, kena mandi lagi. Kena mandi lagi. Dan kalau istibrak daripada mani dengan kencing, istibrak daripada kencing dengan benda yang kita buat katakan tadi ya. Baik. Habib Hasan Syatiri ya, wali, kasyaf lagi. Tengok budak dia, murid dia tengok peranjat budak ni. Tengok budak dia ni berhadas besar, datang kuliah. Takkan budak ni tak mandi. Dia tengok dia tak istibrak. Maka dia bilang, kau lain kali kalau mandi kau kencing dulu. Budak peranjat, mana Habib tahu aku mandi tadi pagi dan mana dia tahu aku tak kencing sebelum aku mandi ya. Kalau sebelum mandi kau kencing dulu. Kau masih berhadas besar status kau. Mandi balik semula. Sampai begitu ya. Habib Hasan Syatiri dia tengok orang dia boleh faham, dia boleh faham begitu ya. Jadi istibrak dari mani ialah dengan apa? Buang air kecil dengan kencing dahulu ya. Ini dapat dilakukan dengan berdehem atau mengurut kemaluan dengan melalukan tangan dari bawah kemaluan itu dengan lembut, dan beristinjaklah dengan batu kemudian dengan air. Kalau istinjak buang air besar ataupun buang air kecil, afdalnya combine dengan batu atau dengan tisu. Sekarang tisu iaitu dua kalau yang Arab dan kering. Itu saja tak cebok. Boleh tu. Itu boleh. Kita tak jawab kita. Sebab negeri kita banyak air. Dengan batu tentu cakap. Dan lebih-lebih banyak. Dan dengan tisu itu diterima walau air banyak sekali. Sengaja kau tak nak pakai air, kau pakai tisu saja. Ikut syaratnya semua. Lepas tu ambil sembahyang. Sah sembahyangnya. Tetapi negeri kita air banyak. Dan kalau pakai tisu lebih mudah. Pakai air. Lebih mudah maka syarat. Maka kalau susah, dia lagi bersih. Dan tuan guru kita dulu tak menekan dengan boleh pakai tisu, pakai tisu. Yang afdalnya pakai tisu kemudian pakai air. Kalau kita pakai tisu berpindah ke tisu, maka air sudah bersih. Air tu namanya kalau airnya sudah tidak ada lagi, ainnya sudah jirus air itu namanya istamal. Suci, cuma dah tak menyucikan lagi. Tetapi kalau kita tidak pakai tisu, jirus air saja, baik buang air kecil lagi buang air besar sama air, maka apabila itu air itu namanya mutanajjis, maka kena kain kita apa semua tak boleh buat sembahyang. Jadi kita dan tambah pakai tisu dahulu. Kenapa? Itu tisu sendiri sudah sebagai part of istibrak, pembersihan. Dan dengan tisu itu dengan kita tak kena najis, tidak lebih berlumuran dengan najis. Kawat oleh tisu. Khususnya pakai tisu bila tuan-tuan sekalian ini kalau kita pergi public toilet. Public toilet. Baik, kalau di Malaysia sini tak susahlah, boleh dikatakan almost all public toilet ada kepala paip. Kalau kita pergi tempat seperti di Australia, seperti di Singapura, public toilet tak ada kepala paip. Tak ada kepala paip, majoriti mereka non-muslim ya. Maka macam mana? Ketika ini kita kena jaga, kita kena pakai sistem ini, tak boleh tidak. Bawa standby tisu. Jadi kita dah buang air kecil, kita dah buang air kecil, hatta tempat kita yang ada air sekalipun lah. Hatta tempat kita yang ada air sekalipun. Sebab kita kalau pergi shopping center, kita nak sembahyang dengan seluar itu juga. Nak pergi makan-makan dengan seluar itu juga. Nanti dalam kereta nak baca Quran dengan seluar itu juga. Kalau bernajis macam. Jadi sudah masuk
buang air kecil, sudah dalam toilet, kita kena tahu. Ini kita kasih kursus kencing di public toilet. Begitu. Kita kena tahu, kita kat rumah kena test. Apabila kita tak berpakaian, kita test. Toilet bowl bawah ke, toilet bowl yang duduk punya tu ke, tengok. Kalau aku buka kaki aku lebar begini, kangkang istilahnya, dan berapa jarak daripada toilet bowl ini, dan keluar tu berapa deras, sistem kau tahulah. Sistem kau, maka macam mana tak akan mercik. Kalau aku depan sikit aku rasa mercik. Sebab macam mana aku tahu? Sebab aku tak berpakaian, aku boleh rasa mercik dan aku boleh nampak mercik tak mercik. Aku tahu kalau aku this wide, I open, this far from tempat kencingnya, dan yang kencing tu begini, air yang keluar tu begini deras, walau macam mana sekalipun takkan kena. Maka di mana anda pergi, anda duduk, anda buang air kecil dengan angle yang begitu. Aku dah tahu ini sistem aku, ini cara aku. Aku tahu. Kemudian alhamdulillah, bermakna ketika kencing itu keluar, anda yakin tak akan kena pada anda walau sedikit sekalipun. Itu dah sip. Kemudian sudah habis semua, ditoskan, distibrap. Lepas itu sayugia pakai tisu. Sayugia pakai tisu, tekap sampai tisu tu sudah kering. Sampai tisu tu sudah kering, dah tak ada lagi apa semua, istibrap apa semua dah tak ada. Sekarang kita jiros air. Berapa banyak nak pakai? 3 baldi? How big the area yang nak cuci? Keluar kencing saja. Pakai cup ini pun sudah cukup kalau gitu, kerana kau dah istibrak dan kerana kau sudah pakai tissue paper. Hanya air sebanyak ini pun sudah cukup untuk mengalirkan air saja, untuk mengalirkan air saja. Dan apabila kita sudah pakai tisu semua, ain najis sudah tidak ada, tinggal najisnya najis hukum saja. Kita jiros air walau sikit walau banyak, yang jatuh tu namanya mustakmal. Kena seluar kita tak apa-apa, boleh pakai untuk sembahyang. Kenapa yang jatuh tu bukan air mutanajis, yang jatuh tu air mustakmal. Kenapa? Najis dah tak ada. Mana najisnya? Dah ikut tisu. Dah ikut tisu. Lepas tu pergilah sembahyang. Lepas tu yang ada orang kepo tau. Kau tengok orang masuk toilet aja, lepas tu sembahyang. Dia ini seluar dah masuk toilet, dia pergi sembahyang. Dia tahu hukum, kau tak tahu hukum. Kau pakai bukan kau yang kencing, dia yang kencing. Dia tahu hukum, dia dah jaga. Kita kenapa nanti ada yang mengedap dia, nanti boleh nampak dia buat kerja ke dalam toilet apa semua. Dia yang buang air kecil, apa pasal pula itu yang bilang boleh tak boleh. Yang ada orang pula kan was-was. Anak tak tahan, dia tak sembahyang tau. Tahan dia tak sembahyang. Anak dah masuk toilet lah, anak bimbang. Masuk toilet, dia masuk toilet. Kalau dia tahu-tahu jaga, dia masuk toilet pun tak apa. Kan kita travel berhenti di penhentian pago, berhenti di airco, berhenti lagi, berhenti. Belagi kita dah tua ni, kena banyak berhenti ya. Nanti di shopping center berhenti. Begitu. Jadi setiap kali kita masuk toilet, aku yakin pakaian aku bersih. Takkan nak sembahyang aja ganti, nak sembahyang semua ganti. Dan kalau yang was-was tu ya, kalau yang kau ganti pakaian, tak cukup ganti tau. Kau kena bilas. Kalau ganti kerana kau takut ada najis, maknanya najis itu sudah berlemoran, bukan kain, pada alat kelaminmu sekalipun. Kau kena bilas, tak boleh tidak. Yang orang setakat ganti kain aja kan. Nanti dia buka kain, dia ganti dia gitu, nanti dia ambil sembahyang. Aku tengok dia tak ambil dia tak masuk toilet, tak ada bilas. Bajunya saja diganti, seluarnya saja diganti ya. Tetapi dia tidak bilas. Kalau tidak bilas tak boleh. Kalau dia ganti hanya kerana apa? Kain lebih afdal daripada seluar, boleh. Dia ganti kenapa? Lebih selesa sembahyang pakai kain, boleh. Tapi kalau ganti pasal anda was-was, anda punya seluar, anda tak boleh setakat ganti, anda kena bilas. Ya, gitu ya. Tetapi jika anda hendak memilih salah satu daripada keduanya, maka beristinja dengan air terlebih utama. If you just want to use satu saja, maka air lebih utama, sebab lebih bersih lagi ya, lebih bersih lagi. Orang beristinja dengan tanah, dengan batu, kena hati-hati. Tempat kita banyak basah, peluh, humid. Dan kalau kita peluh kita betul kena kat tempat kita istinja tadi, najis mula. Berpeluh begitu ya, berpeluh. Jadi yakinkan anda tidak berpeluh begitu ya. Dan orang kalau istinja pakai batu, dia tak boleh jadi imam dengan orang yang istinja pakai air. Kenapa? Tarah dia lebih tinggi lagi. Jadi kalau dia pelawak, bang jadi imam, boleh suruh imam. Ini kes pakai tisu lagi, kes pakai selet lagi ya. Kita, bang jadi imam, tak apalah awak, tak apalah bang, awak lah, boleh tak nak tisu lah ni nah, tisu lah. Boleh. Semua tak boleh jadi imam pada orang yang istinja pakai air. Baik. Kalau pada kubur iaitu zakar, didahulukan membasuhnya dengan air, kemudian baru diikuti dengan batu
ya. Baik. Yang ini kalau pada kubul didahulukan membasuhnya dengan air, kemudian diikuti dengan batu. Ada klik di sini. Bukan begini maksudnya. Kalau pada buang air kecil dan buang air besar, maksudnya di sini didahulukan kubul pakai air di sini. Kalau pada kubul, kalau membasuhnya. Kalau pakai air. Kalau pakai air, maka didahulukan kubul zakarnya, kemudian istinja, baru istinja belakang duburnya. Kalau pakai air, kenapa kita pakai air? Kita dah bersihkan atas, kemudian kita bawah. Kalau kita bersihkan yang di bawah dahulu, kemudian kita bersihkan atas, takut air mengalir kena bawah. Betul lah. Kalau pakai air, maka dahulukan kubul, kemudian baru. Tapi kalau nak pakai kertas sahaja, pakai tisu, maka mulakan dubur, baru kubul. Sebab nombor satu tak ada air mengalir dari situ. Nombor dua lebih kering. Pada bayang besar dapat kering, dah kering dah tisu. Dahulukan yang dah kering dah tisu. Jadi ini kena tengok ya. Kalau dengan menggunakan air, maka didahulukan kubul. Kalau dengan batu atau tisu, maka didahulukan dengan dubur. Atau di sini ya. Baik. Istinja, bacalah doa ini. Allahumma hassin farji minal fawahish wa tahhir qalbi minan nifaq. Ya Allah, ya Tuhanku, bintingilah kemaluanku ini dari segala macam kekejian dan bersihkanlah hatiku dari sifat nifaq, ya. Pada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Kemudian wahai saudaraku, hendaklah anda selalu menggunakan anggota kanan pada semua urusanmu, kecuali pada ketika menghilangkan najis, cebok, istinja, dan menghilangkan segala macam kotoran, ataupun ketika masuk ke tempat-tempat yang ada kaitnya dengan najis dan kotoran. Pada tempat-tempat ini semua hendaklah anda menggunakan anggota kiri. Baik, kita senantiasa sunat apa-apa semua dengan menggunakan tangan kanan, kaki kanan semua. Nak pakai baju, masuk tangan kanan dulu. Nak pakai seluar, kaki kanan dahulu. Nak tanggalkan, kiri dahulu. Ya, baik-baik itu. Kalau nak ketip kuku, kanan dahulu. Nak mandi biasa sajalah, kan mandi wajib. Nak sabun, nak apa semua, kanan dulu. Nak cat rumah, kanan kiri, kanan dulu. Ada tingkap kanan, tingkap kiri, kanan dulu. Nak kereta, ada kanan, tingkap kanan, tingkap kiri, roda kanan, roda kiri, kanan dulu. Apapun kanan dahulu. Kanan dulu. Baik, itu kita tengok ya. Manusia nalurinya suka pada benda yang tak betul. Lepas itu kanak-kanak kecil, kalau kita kasih barang semua, dia ambil tangan apa? Kiri. Kalau masuk rumah, tak kaki apa? Kiri. Yang ada orang latih tahu anaknya, tak apalah, jadi my daughter jadi kidal. Kidal, dia tak ikut yang afdal. Kalau dah besar, dia silap. Kau kena latih, kau tidak boleh kena bedal. Tak boleh begitu ya. Jadi kena latih kanan. Jadi ambil kanan, masuk rumah kaki kanan. Actually dengan dia pakai selipar kanan dulu ke, dia masuk rumah kaki kanan dulu ke, dia pakai baju kaki kanan dulu ke, semuanya tu ada effort tak? No extra effort tau. Masuk juga. Dia masuk kiri, masuk juga, masuk kanan, masuk juga. Dengan mendahulukan dengan kanan, no extra effort tetapi extra fadilat. Kerana sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak ada kalau you nak berkanan, you kena susah payah. Actually lebih mudah kalau pakai kanan, sebab kanan lebih kuat lagi ya. Dengan nak masuk ala leceh lah. Apa lecehnya? Supaya kau tak biasa. Pasal kau tak biasa. Actually no extra effort. Extra effort. Orang Hadramaut ya. Kita kalau naik kereta, kita drive. Sebelah kita sebelah driver. Masuk kaki kiri dulu ke masuk kaki kanan? Masuk kaki kiri kan. Orang Hadramaut masuk kaki kanan dulu. Tapi dia punya driving sebelah kiri. Dia punya driving kiri. Dan sebelah kiri, dan dia tetap dia masuk kaki kanan. Sebagai passenger duduk sebelah,
Kan masuk kaki kiri, dia masuk kaki kanan, dan masuk dalam baru dia pusing. Orang cara dia punya saking kan nak masuk kaki kanan. Kalau kita tengok, kita pun nak naik kereta, hari-hari kereta kita masuk kaki kiri, jangan masuk kaki kanan, dan masuk kaki kanan pusing. Tengok cara mereka kalau masuk mesti kaki kanan, dan masuk dalam kereta sempit-sempit, nanti dia pusing. Nak masuk kaki kiri mereka tak nak. Kita kan mesti masuk kaki kiri kan, kereta kan, mereka tidak. Naik teksi pun gitu, dia tengok lama aku sebelah sini punya side, pasca masuk kaki kanan dalam kereta baru dia pusing. Begitu dia, mereka punya cara ya, begitu. Jadi kanan, tempat-tempat baik kanan, masuk tempat bukan kiri. Masuk masjid kaki kanan, masuk rumah kaki kanan, masuk toilet kaki kiri. Apa lagi masuk kaki kiri? Basuh kaki kiri. Apa lagi kaki kiri? Kedai emas kaki kiri. Jabatan cukai kaki kiri. Bank kaki kiri. Saya ni pegawai bank, begitu. Oh, tempat kerja anda sama dengan tempat kerja pupu saya ya. Dia kerja apa? Jaga toilet. Apa samanya? Samanya masuk kaki kiri. Samanya ialah apa? Sama masuk kaki kiri. Apa? Itu tempat cela. Jadi kalau kita shopping center semua tu kita tahu semua tu ya. Jadi nak masuk toilet dalam pasar, masuk kaki kiri, keluar kaki kiri juga. Pasal apa? Dari pasar masuk toilet. Dari toilet masuk pasar. Jadi masuk kaki kiri, keluar kaki kiri. Bila imam dalam masjid, masuk kaki kanan, keluar kaki kanan. Sebab apa? Keluar pada bila imam masuk ke masjid. Begitu ya. Begitu ya. Jadi itu masuk kaki kiri, masuk kaki kanan. Rumah kita pun semua begitu. Biasakan apa-apa kecuali dengan perkara-perkara kotor yang ya, kiri dahulu ya. Kalau orang pada tangannya Allah semula jadi urat-urat tutup bentuk Allah, ada timbul daging ke bentuk Allah lah dalam tangan dia. Mana nak istijat tangan kanan ke kiri juga, maka tutup yang ini pakai part yang tak ada tulis Allah, tak pakai kanan. Dia tutupkannya dia tetap pakai kiri juga. Boleh tidak banyak pun seluruh tangannya cap Allah, maka pakai belakang. Nak pakai kanan tidak. Belakang pun ada juga, belakang dia ada cap Allah umpama. Maka pakai apa? Ketika ini baru pakai kanan. Ini baru pakai kanan ya. Baik. Masuk kereta semua tu ya, masuk kereta semua kaki kanan. Ya, kereta kita tak pernah gitu ya. Kereta kita tak pernah, kita driver lagi kan, kita masuk driver punya tempat kan masuk kaki kiri. Kalau pergi tempat amun, sebab tu kita kena buka mata ya. Sebab tu saya suka pergi sana. Whatever yang kita baca dalam kitab, kau nampak being practice over there. Kalau kita sini, kita setakat kita cakap saja. Kalau mereka betul-betul practice, betul-betul practice. Life over there is just like kitab fiqah, kitab tasawufnya lah. Kitab tasawuf deep inside. Kau pergi sembahyang Jumaat, kau boleh nampak pakaiannya, cara safnya, cara khatibnya masuk masjid, letak pintunya, letak mimbarnya, cara khatib naik tangga, cara khatib pakai serban, cara khatib pegang tongkat, cara khatib nada suara, cara khatib berpaling. Semua every single thing kau kalau ada kau boleh tick sebagai checklist. Buat semua. Kalau negeri kita, kalau kita baca kitab, orang setakat heran saja ya. Sampai kita tengok dia punya, kalau naik kereta pun kita tengok kenapa dia kalau naik kereta pusing ya. Oh, rupanya memang naik kaki kanan. Lepas tu kalau pergi tempat-tempat gitu, buka mata kita tengok. Buka mata kita tengok, jadi kita dapat belajar fiqh. Daripada sebab itu mereka mengatakan jalan-jalan raya di Tarim adalah bagi orang yang tak ada syekh. Jadi kau tengok perilaku mereka, cara mereka berjalan, cara mereka berpakaian, cara mereka berinteraksi, semua daripada kitab. You just follow, it's safe. Begitu ya. Begitu mereka punya cara. Kalau jual bawang, jual apa semua, sebelum timbang, semua kesat. Sunatnya kesat. Dan kalau sukat, benda sukat, amar masih sukat, kacang masih sukat, beras masih sukat. Daripada itu saja sudah pakai timbang.
Maka tamar kalau pakai sukat. Mereka kalau beli kacang ke apa, sukat sunat, mangkuk sukat tu kesat sebelum sukat. Kita nampak dia bikin ikut sunnah. Kemudian tu sukat. Dan sukat sunat kalau ada besi ratakan. Jadi nampak dia dah mangkuk gini. Dari isi sukat ratakan. Tak nak ratakan boleh, tapi kena tinggi. Maknanya kau sedekah. Jadi mereka kalau dah sukat barang kita, dah tinggi, dah tengok gitu, dah tengok pasti, dah tinggi, mesti mereka ambil segenggam lagi taruh lagi. Begini. Jadi tak ratakan. Begitu cara mereka ya. Jadi kita masuk kota tadi kita nampak semua perilaku mereka semua kita nampak. Buat ini kerana ini, buat ini kerana ini, dia buat ini kerana ini, semua tu hukum fiqahnya being practiced over there. Semuanya being practiced over there. Cantik pula tempat baru dia ya. Besar. Bagus. Kemudian jika anda bersin, hendaklah anda merendahkan suaramu dan tutup mulutmu dan baca Alhamdulillahirrabbilalamin. Segala puji bagi Allah Ta'ala. Tetapi kalau anda menguap, kerana bersin dari Allah, dengan kita bersin, dia flush off yang bukan-bukan dalam badan kita. Dan dia kena di flush off, badan kita semua akan back to normal. Dia macam digegar, kemudian semua put back into position. Maka bersin, ucap Alhamdulillah. Sebab itu dapat gelaran Al-Abbas, Al-Habib Abdul Rahman bin Aqil Al-Abbas. Gelarannya Abdul Rahman yang bersin. Bukan pasal dia banyak bersin, pasal dia kalau bersin dia mesti Alhamdulillah. Betul lah, semua orang Alhamdulillah. Dia dah Alhamdulillah sejak dari dalam perut. Sejak dia masih baby, masih kecil dalam perut, mak dia dengar anak dia bersin dalam perut, ucap Alhamdulillah. Baby aku cakap. Keluar saja masih baby, mama belum pandai panggil, daddy belum pandai panggil, Alhamdulillah dah panggil wali Allah ya. Lahir saja dari baby bersin Alhamdulillah, Alhamdulillah. Alamak, babynya cute-nya masih kecil ucap Alhamdulillah. Maka gelarannya Abdul Rahman Al-Abbas. Al-Abbas, Abdul Rahman yang bersin, yang bersangatan bersin. Bukan bersangatan banyak bersin, bersangatan special dia punya bersin. Itu maksudnya. Abdul Rahman Al-Abbas. Dari anak cucunya semua jadi Al-Abbas. Syukur kita dapat Al-Abbas ada bersama dengan kita, Al-Haddad ada bersama dengan kita ya. Segala puji bagi Tuhan. Dan tutup mulut, jangan bersin sampai ada orang kalau bersihkan orang lain dengar terperanjat. Allah, begitu ya. Bersin, tutup mulutnya ya, begitu. Dan kalau dalam tengah makan, jangan kat tempat makan. Beralih dulu ya. Jangan berludah melainkan ke arah kirimu ataupun di bawah kakimu yang kiri, khususnya kalau dalam masjid. Kalau dalam masjid memang tak boleh berludah. Kalau di luar macam mana? Maka kita ludah. Ya. Kita ludah di sebelah kiri. Kenapa? Kanan ada malaikat, kiri ada malaikat. Kalau kita senantiasa ibadat, malaikat kanan senantiasa tampil, malaikat kiri senantiasa ghostan. Maka kita ludah kiri tak kena dia. Dan jangan arah ke depan, kerana hadapan tu arah kiblat. Baik ya. Jangan biarkan barang-barang terdedah ya. Sebab itu kalau barang-barang ini ada tutup ni bagus, alhamdulillah. Sebab itu kat tarim pun begitu. Kalau nanti cikgunya kuliah, nanti muridnya bawakan contangnya, cangkirnya untuk air minum. Nanti kalau tak ada tutupnya, yang ada tutupnya, yang tak ada tutup ini pen aja, paling tidak satu lindung saja. Jadi kalau tutup ni, kalau ada bala, ada apa semua, dia tak masuk. Ada penghalangnya. Ya. Ada sihir tak boleh masuk. Ada sihir tak boleh masuk. Apa semua itu pasal ada penutupnya. Begitu juga dengan mangkuk malam-malam semua. Saya pergi, kita dah susun semua, ambil kain tutup. Kerana ada hadis Nabi ya, walaupun lemah, tapi kalau dah ada hadis kita gunakan ya. Dalam satu tahun ada satu hari disebut sebagai hari bala. Tidaklah pada hari itu bala turun, maka segala benda yang terdedah akan jatuh bala dalamnya. Begitu. Dan ada hadis lain yang lebih lemah lagi, mengatakan bahawasanya hari itulah hari Rabu penghabisan bulan Safar. Maka tutik hari Rabu bulan Safar, jaga baca doa pada Allah Ta'ala.
To take safe, every day pun kau jaga. Jadi kau takdirlah hari tu hari bala kau tak terkena. Begitu ya. Tidak berjana yang open kecuali masuk. Maka tutup. Tutup. Jangan biarkan barang, sebab tu orang Melayu ada tudung saji. Actually tudung saji tak ada banyak purpose tau. Tudung saji cicak masih boleh meslit kat bawah. Betul tak? Tudung saji lagi kalau dah ada pinggan-pinggan kat dalam, kita tersingit sikit. Just kenapa? Biar tak terdedah. Itu tudung saji tu adalah bukan not more for hygiene purpose. It's more on sunnah purpose. Ingat orang Melayu ni pegang syariat ya. Tudung saji is more for sunnah purpose, not for hygiene purpose. Kalau nak ikut hygiene purpose, dia berlubang-lubang, dia tidak airtight. Dan dia lagi bawah dah ada makanan apa semua, kita taruh, dia kan tertinggik sikit. Kalau tertinggik sikit kan apa? Cicak pun boleh masuk kan. Jadi apa pasal masih taruh tudung saji? For sunnah purpose. So not necessarily kalau tudung saji, you kena cari tudung saji yang sebesar-besarnya sekali. Semua pinggan mangkuk di bawah dia kemudian tutup. Not necessarily. Kalau gitu lagi baguslah. Paling tidak if tudung saji cannot tutup sampai seal, tetapi dia sebagai for sunnah purpose. Ya. Kadang orang pakai tudung saji lagi tak serve. Tak, jarang ya. Dulu ya, cerita ya. Arwah mak saya pun cerita. Arwah nenek kita dulu kalau saji tak cukup tau, masuk dapur, ambil asam pedas, taruh mangkuk, dan taruh table, ambil sayur, taruh. Betul lah kira makan pakai campak-campak. Apalagi suami makan cedok kat pinggan, macam kasih makan kucing. Kalau makan pinggan nasi campur tu nama kasih makan kucing. Kalau ambil dalam satu pinggan, satu mangkuk, put on the table tu nama campak-campak. Kalau lelaki masuk dapur kena cedok sendiri, oh tu dah kira tak tahulah apa nak cakap, kalau boleh terbalik dalam sistem. Lelaki kau cedok sendiri masuk dapur, apa? Ya tu dah tak payah cakap lagi lah. Kalau cedok taruh dekat mangkuk, kemudian taruh kat table tu nama campak-campak. Kalau masak makan nasi campur kita bilang kan, tu nama kasih makan kucing. Lelaki kau kasih makan macam kucing. Dia punya sistem macam mana? Kenapa? Siapkan talam, asam pedas, lauk semua taruh kat talam. Taruh tudung saji, angkat satu talam. Cara orang belum punya serve, angkat sekali, pakai tudung saji. Kemudian apabila sampai tempat makan, dah bentang saprah dulu. Mesti ada saprah tu, budaya kita semua according to sunnah ya. Bentang saprah. Lepas bentang saprah baru letak hidangan. Baru buka tudung saji, baru serve makan. Orang dulu kita punya cara ya. Kalau dulu letak atas table gitu aja pun dah kira makan pakai campak-campak. Allah. Kalau makan pakai cedok-cedok itu aja namanya kasih makan kucing. Begitu ya. Berapa kali kita dah being treated like kucing rupanya ya. Allah. Apa nak buat dah. Kita pun dah kucing juga. Pasal kita batin kucing. Sebab tu kita being treated macam kucing. Alim kucing. Wahai saudaraku, hendaklah anda menutup semua tempayan air dan tempat-tempat air yang lain, menyimpan pinggan mangkuk pada tempat yang tertutup. Pintu rumah pun hendaklah selalu ditutup. Tak bagus ya. Yang nama daun mesti senantiasa tutup. Kecuali madrasah masjid orang senantiasa buka. Yang nama daun pintu is no good that yang nama daun pintu mesti senantiasa tutup. Dan kalau nama pintu mesti senantiasa tutup. Dan ada selak, mesti kena senantiasa berselak. Itu siapa punya cara? Sayyidina Ibrahim alaihissalam. Dia cemburu kalau masuk rumah selak, mesti selak. Begitu ya. Jadi kita yang nama ada daun mesti bertutup. Orang kita biasa kan. Tapi kenapa orang Melayu senantiasa terbuka aja pintunya? Tingkap pun terbuka. Apa? Pasal rumah dia tinggi. Orang tak boleh senang naik. Dan orang tak akan naik pun. Dan orang tak akan nampak pun apa dalam rumah dia. Rumahnya tinggi, orang Melayu dulu. Sebab itu boleh senantiasa buka. Kalau rumah bawah tak boleh senantiasa buka. Kena yang nama daun pintu kena senantiasa tutup. Senantiasa tutup. Terutama sekali ketika waktu tidur atau keluar rumah. Tidur. Kadang kita tengah tidur, gaya kita tak tentu. Kadang tengah tidur, tak elok gaya kita, fashion kita, dan orang boleh nampak pulanya. Tak bagus ya. Jadi tutup ya. Kalau keluar rumah lagi tutup. Kenapa tutup? Bukan takut pencuri masuk, takut anjing masuk.
Begitu ya. Jangan tidur sehingga anda memadamkan semua api yang terdapat di dalam rumahmu. There's no naked fire, api yang nyala. Lilin, lampu colok semua tidak boleh. Lampu api nasib baik kita sekarang dah ada mentol api ya. Kalau lampu yang bercala lilin ke apa semua, jangan biarkan. Sebab Nabi bilang tikus sifatnya khianat. Dia sengaja suka senggol buat terbakar. Begitu ya. Maka jangan nak tidur ada api yang nyala. Tak boleh. Api elektrik ni tak kira tak nyala lah. Kira tak nyala. Jangan ada api yang nyala. Tak bagus ya. Tak bagus. Kan orang sekarang tidur pakai lilin di tengah-tengah dia. Semua tu tak bagus. Buat apa kena tikus yang bakar rumah kau. Sama ada lampu-lampu atau yang seumpamanya. Jika bekas itu tertinggal terdedah atau tempat air itu terbuka, maka jangan anda minum daripadanya dan jangan memakainya kecuali barang-barang yang dibolehkan membersihkannya dengan air yang mutanajis. Kalau tempat tempayan ni terdedah pula, jangan pakai. Pakai dia macam, anggap dia macam air mutanajis tapi tak najis. Jangan pakai. Buat siram pokok, buat kasih minum haiwan. Dah jangan pakai lagi. Sampai begitu ya. Dia tidak najis tapi pakai dia macam cara pakai air mutanajis. Sampai begitu ya. Dan dia ini adalah tahir, dia suci. Akan tetapi ada bahaya pada penggunaannya. Tuan Guru Syekh Ibn Arabi ada menyatakan di dalam kitabnya Al-Futuhat Al-Makkiyah bahawa pada setiap tahun ada satu malam yang diturunkan bermacam-macam penyakit. Maka tiada terdapat satu bekas atau gelas dan sebagainya yang terdedah atau tempat air yang terbuka terisi air, melainkan penyakit itu akan menyentuhnya. Sebab itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh supaya ditutup semua mulut-mulut tempat simpanan air dan disimpan pinggan mangkuk dengan tertutup. Kita pinggan mangkuk kan taruh kat pada-pada gitu saja kan ya. Taruh pada-pada, tutup dengan kain. Begitu ya. Selalu kita terlupa gini. Baca kitab ini baru diingatkan balik ya. Tempat air kain kita kan semua terdedah. Jika anda tiada mendapati sesuatu yang boleh ditutup dengannya, maka letakkanlah di atasnya sebatang kayu dan sebutkan nama Allah di atasnya. Batang kayu saja. Batang kayu. Tempat pinggan mangkuk kita semua. Nak tutup macam mana? Tak ada bersuara pulanya ya. Besar. Ambillah sebatang kayu ke apa? Bismillahirrahmanirrahim. Taruh aja atas. Begitulah ya. Maka letaklah di atasnya sebatang kayu dan sebutkan nama Allah di atasnya. Kemudian bertawakallah kepada Allah. Sungguhnya Allah suka kepada orang yang bertawakal kepadanya. Tapi at least ada, paling tidak sebatang kayu. Yang kita bilang taruh tadi, taruh pen, taruh apa saja. Paling tidak taruh sebagai pelindungan. Wallahu alam bisawab. InsyaAllah kita bincang tentang perihal i'tikaf ya. Benda-benda yang kecil-kecil ginilah menjadi ibadat senantiasa kita. Kita baca Quran senantiasa tak? Masuk masjid senantiasa tak? Makan, minum, pinggan mangkuk lebih kerap daripada buka mushaf, betul tak? Maka itu semua kau jaga, itu semua menjadi amalan harian kita. Jadi amalan hariannya banyak. Bukan baca Quran, memanglah wirid, betul lah. Pegang tasbih, betul lah. Berapa banyak? Sedikit. Ini semua tu dah jadi kau ikut sunnah, semua dah kira ibadat. Maka tidak kau ke dapur, tidak kau ke toilet, tidak kau saji, tidak kau makan, tidak kau minum, tidak kau buang air kecil, tidak kau apa, semua kecuali ikut sunnah, ibadat semuanya. Wallahu alam bishawab. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.